Okay. So daripada 10 subtopik tu, most of them, they are just theories. I think all of them are theories. Yes. So saya tunjuk lagi sekali. So kita ada 1, 2, 3, 4 adalah definition. Function dia apa. Kemudian ada various product. Kemudian ada various OS structure. Kemudian kita ada 5, 6. 5 and 6 is various architecture. And 6 is on terminologies. So terminologies tu ada lagi pecahan. There are 6 of them. I'm going to go very fast. Saya tak akan buat explanation detail satu-satu sebab saya akan buat the explanation detail sekejap lagi guna chat. I want to try to accommodate those who have slow internet as well. Okay, so 7, 8, 9 sampai 10. These are all, number 7 tu ialah component of OS, ada pecahan lagi. Number 8 is the relationship. Kemudian, interaction. Kemudian nombor 9 ialah relationship antara system call dengan application program interface, dia benda yang berbeza. And the last one will be interfaces of OS. So, dalam banyak-banyak ni, there's 10 of them. Sebenarnya, yang senang untuk difahami ialah bila dia kata describe, define. Functions itu lebih mudah untuk difahami ataupun bila dia kata dibahagi kepada beberapa bahagian. So itu paling mudah. Tapi yang paling susahnya apabila kita nak describe, contohnya number 4, describe various OS structure. Ini memang susah nak dijelaskan sebab dia benda yang design, benda yang tak nampak. Dalam komputer pun kita tak nampak. It's just something that we virtually design and implemented into our computer. Kita tengok 5 pun agak confused untuk faham, tapi kita akan cuba faham satu persatu. Nombor 6 lebih senang sebab dia very straightforward. Apa maksud ini? Apa beza dua ini? Contohnya, apa maksud multitasking? Apa beza multitasking dengan multi-programming? So, this is quite straightforward. But when it comes to explanation on 3, 4, 5 ni, ada 3 ni yang paling pening lah bila nak. You have to describe it then it will be quite difficult. Memang nak kena study betul-betul lah. Penting untuk tahu macam mana nak bezakan. Okay. So ada 10 semuanya. Hari ni saya nak sentuh sikit-sikit saja. So, saya punya cerita sekarang ini, saya bukan nak masuk nota ini dulu. Sekejap lagi kita akan masuk into details. So I cannot explain one by one definitions. You have to read it. So yang saya nak cerita ialah apa tu operating system tu apa. Saya nak tahu. Cuba jawab, sebut nama kamu sendiri bila saya tanya adakah kamu mempunyai ini. Okay, so sedia untuk sebut nama sendiri. Nama pendek lah, tak payahlah sebut nama penuh sampai nama Datuk dengan moyang sekali. Okay, you just tell me your name. Okay, soalan pertama. Siapa pakai iPhone kat sini? Saya. Nama. Zulmi. Zulmi. Lagi? Hasanah. Lagi? Vanessa. Oh, Muhammad Muzaffar ke tadi tu? Ya. Vanessa. Okay. Ada lagi? Pak Zakwan. Zakwan. Ada lagi yang pakai iPhone? Ilya. Lagi? Apa dah? Saya tak boleh sebut nama saya tak pakai iPhone. Okay. Berapa orang yang pakai Windows Phone ada tak? Tak ada. Saya rasa tak ada. Siapa yang? Windows Phone. Tak pernah dengar pun kan? Saya dah. Siapa pernah? Tidak.
Okay, bagi tahu saya nama. Kalau kamu pakai Android. Saya. Daniel. Hakimi. Ah, Hakimi lagi. Siapa lagi yang saya tak dengar? Amira. Chester. Chester. Ain. Siapa yang saya tak sebut? Syed. Ain. Kuratu Ain. Kuratu Ain. Harry. Lagi. Haziq, siapa lagi yang saya tak sebut lagi nama? Tapi dah sebut nama tadi. Angelie. Razi. Pakai Android. Razi pakai Android juga. Habis dah? Brandon. Ada lagi? Ramai ni, Rashidah. Ada lagi? Semua dah sebut nama sendiri? Mungkin ada yang tak boleh sebut tu sebab internet dia slow. Tak apa. So, out of 38 people, hanya 5 saja pakai iPhone kan? Berapa persen tu? Tolong saya kira. Saya nak, siapa yang tolong jawab? Orang pakai iPhone je. Saya nak James. Mana James? James? Ya, madam. Tolong saya kira berapa persen tu James? 5 out of 38. Putus-putus. Putus-putus. Double device. Berapa James? Saya tak dengar James. Saya tak dapat dengar suara madam. Tak dengar suara madam, saya? Madam. Ya. Saya dah kira. Berapa? 14% point. Ada point. 14 something lah kan? Betul. So kira 14% lah. 14 point something. Seramai itu saja yang pakai iPhone. So, telefon kita tu tak berguna kalau tak ada OS. So, yang membolehkan kita guna telefon kita tu ialah operating system. So, operating system tu macam kita ada rumah. Kalau rumah tu tak ada tiang, yang tak ada dia tak boleh jadikan, tak boleh letak bumbung di atas. Tak ada tiang, kita tak boleh buat dinding. Dan tak ada tiang, kita kalau tak ada dinding, kita tak boleh buat pasang pintu dengan tingkap, semua tak boleh kan. So operating system is like the structure of everything. Dalam komputer tu, apa saja hardware kamu, walaupun harga ni 1 juta pun, kalau OS tak ada, hardware tu tak boleh pakai. Wang cloud dia. Faham? So OS tu ialah dia punya structure tu. Ini rangka dia. Tiang dia, tiang rumah. Nak tambah yang lain-lain tu, yang lain-lain tu semua cantik-cantik je. Tema dia, nak background dia, nak apps yang boleh record, nak apps yang main lagu, nak speaker sedap. Semua tu mencantikkan saja. Yang penting dia ialah tiang. So tiang dari rumah tu umpama OS. So OS is the structure of everything. So dalam telefon ada OS. Dalam PC ada OS. Dalam washing machine automatic pun ada OS. Cuma OS dia tak macam dalam komputer kita. It's simpler version, smaller version. You put it in a circuit, in an IC, integrated circuit, so that it run and it can do certain things that you want. Contohnya washing machine untuk cuci baju. Jadi
kita programkan dia khas untuk cuci baju. So POS is installed inside Lita integrated circuit, install masuk dalam dan dia boleh run kerja. Sama juga macam kita pakai microwave. So microwave pun sama. Dia ada dia punya structure dekat dalam tu yang membolehkan kita pakai microwave tu mengikut fungsi yang kita nak. Ada satu iklan microwave ini. Saya tak pasti kamu ingat ke, ingat ke tak? Bukan iklan microwave, iklan chef tu. Tahu tak? Yang bakar. Tak dengar. Yang ada chef tu. Chef. Saya tak ingat iklan apa. Alat elektrik ke apa? Yang dia sebut bakar. Ada tiga benda yang dia sebut, saya lupa. Kukus grill panggang. Kukus grill panggang Itu so, dia ada tiga benda dia sebut. So itu ialah fungsi-fungsi bagi microwave. Tapi nak membolehkan microwave ataupun oven lah. Kalau kita nak membolehkan dia digunakan, we have to have OS inside. OS tu yang menentukan barang tu nak guna untuk buat apa. Boleh pakai tak? So sama macam kita pakai telefon dengan komputer. So hardware mahal pun, kalau kita punya operating system tu dia tak update, dia tak boleh accommodate teknologi. So ada hardware, ada hardware, ada software. Dia kena bersama. So OS is like the software, it's the software. So ada hardware, walaupun ada hardware, software tak ada, tak boleh pakai. So, dua-dua kena ada. So, beli iPhone, ini sebab apa? Adakah sebab rangka telefon? Adakah sebab dia punya OS? OS untuk iPhone paling senang nak kena pasti. Nama dia ialah iOS kan? Betul tak? Betul. Siapa betul yang pakai iPhone tadi? Betul. So, iOS, nama OS khas untuk iPhone. Android? Apa nama OS ni? Dia ada banyak lah nama dia. Berbeza-beza mengikut apa jenis device kamu pakai. Sebab Android ialah satu OS. Dalam Android tu lah kategori dia. Dia ada pecahan lagi dekat dalam tu. Ada banyak lagi pecahan-pecahan lain tu. Pecahan-pecahan tu lah yang kita guna dalam telefon yang berbeza-beza. So, kamu pakai jenama apa? Samsung? Apa lagi tu? Asus? Xiaomi? Redmi? Apa lagi? Oppo? Apa lagi yang saya belum sebut? Pergi. Huawei? Lagi? Xiaomi? Black Shark? Google Pixel? Nokia? Google Pixel. Nokia? Lama Nokia. Saya tak dengar nama Nokia ni. So ada banyak kan telefon yang jual dekat pasaran. So different types of phone, they choose maybe they have different types of OS. Dia ada yang lama punya, version lama. Perasan tak dia minta, kadang-kadang telefon kita minta update kan. Kalau kita beli device baru, kita beli sekali dia punya OS yang baru. So beli telefon baru, kita dapat OS yang baru sekali. Macam tu. Kalau kita beli telefon lama, kita dapatlah OS yang lama. Betul tak? Betul. Apa komen kamu? Ada siapa-siapa nak komen? Nak cerita pengalaman, betul tak? Saya nak dengar suara kamu juga ni. Saya tak ada cerita pengalaman, nak tanya sikit. Okay. Jadi apa ni, dalam setiap mesin teknologi memang ada sistem dalam dia punya mesin tu lah. Kalau dia automated, dia akan adalah OS kat dalam tu. Saya macam terkejut bila dengar dalam washing machine tu ada sistem sendiri tau. Ada. Kalau tak, macam kamu tak boleh pilih tau. Washing machine tu dia ada fuzzy, quick wash, perasan tak? Ada untuk delicate clothes
dekat atas skrin tu, dia ada tulis, ada butang-butang untuk kita tekan kan. Ha, so kalau kita tekan A, dia buat A saja. Tekan B, dia buat B saja. So sebelum kita boleh buat kerja-kerja tu, dalam tu sebenarnya dah diprogramkan di atas data. Itulah sistem dia. Kita panggil operating system. Sistem pengoperasian dalam bahasa Melayu. Ada yang nak tanya? Nak tanya boleh, nak cerita pengalaman pun boleh. Nak dengar juga ni suara orang lain ni. Rashidah? Pengalaman apa dia nak cerita ni? Cerita-cerita. Apa-apa saja berkaitan dengan apa yang saya dah cerita setakat ni. Tentang OS. Tentang telefon yang kamu pakai. Okay. Tanya. So macam dalam handphone sendiri kan, ada terbagi pada dua je kan, iOS dengan Android tu. Maksudnya semua bukan dua saja, ada banyak. Oh, ada banyak lagi? Ada banyak lagi. Yang kita nak belajar dalam kelas itu dua saja. Yang itulah Android dengan iOS ke? Itu je kita nak belajar dalam kelas ni. Android tu memang semua handphone memang pakai satu peranti yang sama, iaitu Android ke? Bukan peranti. Android tu jenis dia. So tengok Oppo nama lain. Telefon saya Xiaomi pun pakai lain nama dia. Cuba kamu tengok dekat telefon. Yeah, dekat telefon. Setting dia. Okay, semua pergi buka telefon masing-masing. Sementara dah tanya ni, ambil kita tengok sama-sama. Okay. So you go to your phone, then you choose about phone atau tak about phone. Ataupun apa-apa yang berkaitan dengan basic maklumat phone lah. Okay, dah buka about. Jumpa. Tengok Android version. Ada Android version. Ada? Saya iOS. Kamu iOS. iOS apa? 15.1. So ada nombor kat belakang. Ada tak yang pakai 13? 14. iOS. 14. See? Tak sama kan? Jadi daripada nombor tu kita tahu mana satu yang latest. So kita tahu daripada situ. Ada tak yang bukan pakai iOS? Cuba baca Android version tu. 11 RK QI Q1 ke? Ada? 11. Ini adalah Android version 11. So yang lama-lama tu ialah contohnya Android Marshmallow ataupun Android Oreo. Apa lagi? Marshmallow Lollipop. Betul? KitKat betul? Semuanya nama snacks kan? Jajan kan. So itu ialah sebelum ini. So kalau tak silap saya mula dari nombor 10 ke 11. 10 kalau tak silap saya. So dia panggil nombor balik. Dia panggil saya dengar gema. Ya 10. 10 start daripada 10 dia jadi nombor semula. So sebelum itu dia pakai nama-nama jajan snacks. So ini semua version yang berlainan. Version berlainan tapi semuanya ialah Android. So kamu akan tengok dalam telefon. Siapa ada pakai Vivo, ada tak? Ada tak yang pakai Vivo? Ada? Ada. Ada Vivo, Oppo ada Oppo. Ada. Tapi juga alah ramai-ramai ni pakai telefon apa ni? Ada. Ada. Bagi tahu saya Android version dia apa? 10. Ada juga 11 kot. Beza-beza. Okey. Lagi satu kalau telefon saya ni dia ada tulis macam ni. Mana dia? Mana? Ada version dekat situ. Tak nampak. Mahal ni?
Mio. Ah, oh, mahal ini yeah, telefon ini. Ah, tak nampak. Jelas. Ah, tak apa. Kurang. Dia tulis kat situ, saya bacakan. Dia tulis kat situ MIUI version. So dekat situ pun, itu pun salah satu maklumat berkaitan dengan kita punya OS. Okay. Lagi. Sekejap. Oh, pucuk. Sekejap. Saya nak cuba tunjuk dekat tempat lain. Okay, ataupun kalau Samsung ni, dia ada bahagian software information. Dia bahagian software information. So, kalau kita tengok software information ni, boleh tengok dekat telefon sendiri ya. Maklumat ni semua ada dalam telefon. So, dia ada bagi tahu maklumat macam ni. Eh, mana dia? Jap. Ah, ni. Nampak ke? Nampak. Itu nampak. Apa tu? Sistem dia. Ha. Tak, ini ha. Maklumat tentang Android kita. OS yang kita pakai tu. Ha. So kernel version tu, itu ialah version untuk OS yang kita pakai sekarang, iaitu Android 11. Yang untuk yang pakai Android lah. Okay. So ini semua maklumat tentang kita punya OS dalam telefon. Tapi kalau dalam komputer, lebih kurang sama juga. Kita boleh tengok juga maklumat OS dia apa. So kalau dalam, sekejap, saya tunjuk yang dalam komputer punya. Kenapa kamera pula yang keluar ni? Sekejap, saya buka control panel dan sekejap. Jadi, saya tengok dia tambah. Saya try tukar skrin ni, tak pastilah boleh tengok ke tak. Boleh kot. Okay, nampak tak? Nampak. Mana sistem dia? Sistem dia nama apa? Okay, so skrin yang kamu nampak dekat skrin sekarang, ini ialah nama komputer saya. Okay. Device ni, device name komputer saya. Ni processor, ni RAM semua. Bawah ni yang tertulis OS kan? Mm-hmm. Ha, turun bawah lagi. Ha, so nampaklah Windows 10 Pro. So OS yang saya pakai sekarang ialah ini dia. Windows 10 Pro. So you can find it in Windows specifications. So bila install semua ada, OS build pun ada kat situ. Semua ada dalam maklumat dia. Ha, even dia punya service pack dia pun kita tahu. Kat sini. Jadi kan. Kalau yang untuk bukan iOS, semua komputer pakai Windows lah. Tak. Sekarang ni yang komputer saya pakai Windows. So kalau kamu pakai macOS, kamu akan jumpa maklumat macOS lah dalam komputer kamu. Kalau dalam handphone dua tu je kan. Kalau dalam komputer banyak ke? Dalam komputer pun banyak, dalam handphone pun ada banyak. Kita ada banyak. Kadang-kadang ada negara maju, dia ada OS khas yang negara dia dah bina. So kebanyakan device dia yang dia buat sendiri, komputer yang dia pasang sendiri, dia ada OS dia sendiri. Tapi kita, macam kita Malaysia, kita pakai yang dah ada. So kita beli je, kita pakai mana yang dah ada je. So macam contohnya macam negara Jepun, dia pakai bahasa Jepun kan. So dia boleh pilih, dia ada selection. Dia ada banyak pilihan lain yang dia boleh beli.
So ada dengan Windows, macOS yang kita dah tahu tu. Untuk telefon kita ada Android dengan iOS yang kamu dah biasa dengar. Dia ada banyak lagi pilihan dia. So if you find, if you want to know more, nanti kamu boleh masuk ke Google, cari, tanya Pakcik Google. Pakcik Google semua tahu. Okay? Boleh? Okay, boleh. Okay, so nanti nanti kamu boleh tengok lagi lebih lanjut yang itu. Tunggu sekejap. Kasih tadi, hilang dah. Okay. So, itu ialah operating system. So, operating system tu ialah satu software. Software yang dibangunkan supaya kita boleh boleh gunakan hardware yang ada dalam komputer kita tu. Ataupun yang ada dalam telefon kita tu. So, you want to optimize using it in fully, fully utilize your devices, you need to have OS. So, kita beli telefon, beli komputer, kita bukan beli teknologi saja, kita juga akan beli sekali dengan dia punya OS. So, antara benda yang penting ialah untuk kita tahu adakah telefon kita tu support teknologi baru. Kalau kita ni penggemar teknologi baru. Ataupun kita ada few technology that we like. So you want to target those that you like only. Boleh? Boleh faham ke? Faham ke benda saya cakap tadi? Faham, faham. So the aim for why you need your, why your computer has to have operating system is that so that your computer can help you to do work efficiently. So OS ni ialah orang tengah. So kamu nak pakai komputer, kamu nak pakai komputer, kamu perlukan dia. Kalau tak ada OS, komputer tu tak boleh pakai. Kalau ada telefon, tak ada OS dalam, telefon tu tak boleh pakai. Tak boleh pakai. So rugi je beli mahal kalau OS ni tak ada. So for next of the slide, another slides, we're going to discuss it through chat. Boleh? So nak stop dekat sini pakai live. Pakai voice chat ni saya nak stop dulu. Sebab kita ada lagi sampai pukul 5 kan. So saya nak bagi-bagikan masa untuk buat benda yang berlainan. Okay. So ada soalan nak tanya sebelum tu? Sebab nanti bila dah, bila saya dah tukar kepada chat, ada banyak benda yang kamu tak boleh cakap terus. So kalau kamu suka cakap terus, cakap terus sekarang. So apa ni, operating system ni kiranya dia core juga lah ke dalam satu device tu. Ya. Yeah. Ini yang paling penting sebenarnya. Okay, okay. So biasa update. Kalau tak tanya biasa lagi. Biasa update OS tak? Biasa update Android, biasa update iOS? Biasa, biasa. So maksudnya kamu update dia punya OS sekali. Function dekat dalam tu, the function-function kat dalam tu, yang tu kita cerita lanjut nantilah. Dia OS ni satu, dalam tu ada banyak pecahan. Tapi bila dia kata update, dia akan melibatkan function yang dalam OS tu. Okay, soalan lagi. Boleh tanya dengan malu. Madam. Okay, Chester. Chester. Madam, kalau software update, kalau ada bug tu masalah OS ataupun masalah telefon kita sendiri, sebab telefon lain-lain kan dia akan ada masalah sendiri. Betul. So masalah dari, memang dari pihak pengeluar ke? Kalau ada, biasa macam tu lah. Biasa macam tu. So, sebab kadang-kadang dia orang testing, dia tak test, dia tak dapat testing dekat semua jenis phone. Dia testing dekat jenis-jenis phone yang popular saja, especially yang baru. So, yang lama-lama tu biasanya, ataupun yang lambat sikit tu,
memang dia akan, mungkin dia tak ada buat testing. So dia tak jumpa bug tu. So, kalau jumpa bug tu, kamu kena join report tau. Kalau keluar report, screen report kan. Report lah kat situ. Jadi dia boleh bantu kita. Okay, Chester. Okay, madam. Okay, okay. Saya tak, saya tak. Ah, okay, dia lagi. Macam tak bagi cek langsung dia ni. Microwave. Ha. Barang-barang elektronik tu kan semua ada sistem kan. Sistem apa yang dia orang pakai dalam dalam device tu, dalam peranti tu? Dia satu program kecil yang kita install masuk dalam, dipanggil microsystem kot. Dia masukkan dalam letak. So biasanya kita tak panggil dia operating system, tapi kita panggil dia micro system, kalau tak silap saya. Saya dah lupa lah. Okay, masih. Sama. Ada lagi nak tanya? Where is Muhammad Syamil? Syamil, are you okay with me using Malay? Yeah, boleh. Boleh ya? Yeah. Kalau kalau madam nak guna apa-apa bak sama ada BM atau BI boleh, boleh. Saya tak, saya tak tu. Saya masih belum faham. Ya, saya belum faham. Okay, good then. Yang lain? Zakwan? Zakwan okay? Okay, okay. Okay, ya. Mana Arif, Arif mana? Madam, ambil air lah madam. Okay, kita minum dulu. Okay, saya tutup voice chat ni. Kita jumpa balik dekat bahagian chat, okay? Boleh? Boleh. Okay, so, nanti saya akan dapatkan feedback daripada kamu. So, let's end here for voice chat for now. Kita jumpa dekat bahagian chat. Okay? Bye. Okay,